Kalau anda suka tengok channel ni, dah terlalu banyak saya buat pasal earphone daripada Playstone. Jadi untuk video kali ni, kita nak ubah sikit lah yang mana kita akan cuba headphone ataupun headset daripada Playstone. Jadi kali ni kita ada gaming headset daripada Playstone, iaitu headset Playstone G800. Jadi kita nak tahu macam mana performance, macam mana keselesaan dan macam mana dia punya bunyi untuk G800 ni. Jadi jom kita mula dengan video unboxing dahulu. Kalau nak tengok kotak dia memang simple. Dekat bahagian depan ni anda boleh tengok gambar headphone G800 ni, yang mana dia nampak macam ada logo kromosom dekat sini. Saya pun tak sure kenapa ada logo macam ni. Okey, kemudian kita ada tiga benda menarik, yang mana dia boleh adjust metal bracket. Kemudian kita ada mic yang boleh berpusing-pusing. Kemudian kita ada driver 50mm. Tak lupa juga headphone ni ialah seberat 269 gram, yang mana dia menyatakan one of the lightest over ear headset for gamers. Jadi kita buka dulu, kita nak tengok. Okey, mula-mula kita ada sebuah bungkusan dalam kotak ni. Rasanya tak ada apa dah. Okey. Okey, jadi mula-mula kita ada warranty card yang mana menyatakan setahun warranty. Okey, kemudian kita ada kabel dan juga kita ada quick start guide. Okey, kalau anda rasa wayar anda tak cukup panjang ataupun anda punya laptop tu menggunakan audio speaker, anda boleh gunakan apa yang diberikan oleh Playstone ni, memang sangat baguslah. Okey, kalau kat sini kita boleh kawal bunyi dekat bahagian sini. Kemudian kita ada mic dekat bahagian depan ni, yang mana dia boleh pusing-pusing. Haha, nampak menarik kan? Mungkin ada tanya-tanya macam mana bunyi dia, macam mana ke tahap keselesaan dia dan macam mana build quality dia. Jom kita review sedikit. Okey, dari segi rekaan, kalau nak tengok headset ni, dia memang ringan walaupun dia agak besar sedikit lah. Dia punya earpad ni pun agak besar. Berat dia ialah 269 gram je. Memang sangat ringan. 269 gram anda letak kat kepala, kalau lama-lama tu saya rasa macam anda tak rasa pun macam anda pakai headset ni. Cumanya headset ni ada rekaan plastik tau. Semua rekaan ni yang berada plastik, sebab tu dia jadi ringan. Cuma anda mungkin terfikir, kalau plastik tahan ke? Okey, kalau rekaan dia plastik, adakah dia tahan lasak? Okey, itu saya nak cuba bend. Aha, anda tengok kalau saya bend ni dia tak ada masalah. Tak adalah dia terus snap ataupun patah macam tu kan. Jadi bagi saya, walaupun dia plastik, dia masih lagi tahan lasak. Kalau nak tengok dari segi design, dia punya design yang agak simple. Bagi saya, dia memang agak simple. Cuma kat sini anda boleh tengok, dia ada macam tulis G800, kemudian dia ada rekaan plastik dekat sini. Okey, dekat sini dia tak ada lampu tau. Sebab pun dia, kalau anda tengok, dia punya output ialah satu jenis output sahaja. Satu benda ni saja. Dia tak ada USB. Kalau dia ada USB, itu dia ada LED lah. Tapi untuk G800 ni memang tak ada. Dekat bahagian sini anda boleh tengok ada logo kromosom, tak silap saya. Dan dia punya rekaan pun sama, dia ada plastik dekat sini. Dan kat sini dia ada mic yang boleh berpusing-pusing. Ah, dia punya fleksibel tu, tu dia. Oh. Okey, kalau anda pakai, walaupun kepala anda agak besar macam saya punya kepala, anda boleh adjust lah kat tepi ni. Kalau anda nak rasa ketat sikit ke, kalau anda nak rasa longgar sikit ke, sama macam belah sini pun sama. Okay, jadi tak ada masalah lah untuk saiz kepala. Cumanya kalau anda guna untuk kali pertama, anda akan rasa ketat sedikit dan anda akan rasa tak selesa. Sebab dia ialah, dia punya earpad ni mula-mula dia agak keras. Tapi untuk penggunaan anda selama dalam 5 minit, 10 minit selepas tu, anda akan rasa selesa. Jadi anda perlu beri masa untuk earpad headset ni, dia memberi keselesaan kepada anda. Dan kalau nak tanya saya, dia tak terlalu mencengkam anda punya telinga tau. Sebab anda punya telinga akan berada dalam bulatan di dalam headset ni. Jadi dia memang tak akan tekan telinga dan anda akan rasa lebih selesa dan tak mudah panas. Jadi untuk penggunaan pertama, kalau anda guna tu mesti anda akan rasa marah-marah sikit lah sebab memang tak selesa. Jadi anda perlu bagi sedikit masa untuk G800. Okey, dari segi bunyi, yang ini dia macam biasa. Kalau anda guna, pernah guna earphone daripada Playstone, anda akan ada satu signature sound yang baiknya dia ada deep bass. Okey, bunyi deep bass ni lain pada bass yang selalu kita dengar. Yang mana yang bass selalu kita dengar tu dia macam driver yang bergetar-getar kan. Tapi deep bass ni sesuatu yang lain. Deep bass ni dia sedap bila anda sedang main game. Sebab bunyi yang dikeluarkan tu memang betul-betul padu. Setakat bunyi tembakan, bunyi kaki apa, kalau nak main PUBG ke, main apa, macam-macam game Dota ke, memang headset ni memang saya boleh katakan terbaik habis lah. Mungkin anda terfikir, kalau nak guna untuk phone boleh ke? Kalau nak guna untuk PS4 boleh?
boleh ke? Jangan risau, dia boleh gunakan untuk pelbagai jenis peranti. Dan kalau anda seorang penggemar bunyi bass, saya rasa memang headset ni tak akan mengecewakan anda, sebab bunyi bass dia memang best, memang padu. Bagi saya lah, headset ni harganya sekitar RM50, di bawah harga RM50. Dan bagi saya, kalau anda mencari sebuah headset gaming, ini memang saya recommend habis. Sebabnya ialah anda boleh dapat sebuah gaming headset yang selesa, kemudian anda boleh dapat sebuah gaming headset yang ada mic dekat sini, kemudian anda dapat sebuah gaming headset yang ada bunyi deep bass yang selalu sedap untuk bunyi gaming. Cumanya kalau anda letak kat tengkuk ni, anda akan rasa macam dia macam besar sikit lah, macam mencengkam anda punya tengkuk lah. Tapi tak ada masalah pun, letaklah tepi kan, apa masalah kan. Jadi apa pendapat anda tentang Plexon G800 ni? Adakah anda rasa macam tak apalah, kita cari headset lain, ataupun anda akan rasa macam G800 untuk gaming memang sesuai lah sebab dia ada deep bass? Jadi apa kata anda komen dekat bahagian bawah tentang Plexon G800. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.